Sekali sekalian yang telah melaporkan masa untuk datang ke pejabat saya petang ini dan juga kerana menerima jemputan untuk kita bertemu bersini hari ini tapi saya juga suka mohon maaf kerana lewat menghadiri Perjumpaan kita ini oleh sebab saya baru jumpa dentist gigi gigi lama ni dia longga longgar-longgar jadi um, sebelum kita semua masuk saya sendiri menghormati keputusan yang dibuat oleh mahkamah tidak kita tolak ke tepi I think, kerana ia berdaulat dan kita kena hormati apa yang terkandung dalam perlembagaan baik raja baik tidak raja kita hormatinya termasuk mahkamah itu sendiri jadi saya tegaskan perkara ini supaya tidak kita terkeliru dengan apa yang telah berlaku dan apa yang diucap-ucap oleh setengah pihak mungkin tidak menyentuh soal soal ini dan mengelirukan setengah pihak walaupun dia adalah atas maudok yang sama jadi saya ambil kesempatan ini nak jelaskan bahawa saya dipanggil untuk menyatakan sesuatu oleh kerana tak ramai setakat ini daripada kalangan UMNO yang telah menyatakan pendirian terhadap apa yang telah berlaku. Rata Giti ramai ahli-ahli UMNO terumur sekali, terutama sekali dan orang biasa telah jumpa saya menerahirkan rasa kekecewaan bahawa Datuk Najib tidak di benar menyambung penahannya ini di rumahnya sendiri di bawah house arrest sebagaimana yang dimaksudkan oleh addendum yang telah dikeluarkan oleh yang diputuan agung yang lepas hairan juga bagi setengah pihak di kalangan amno mengapa pimpinan UMNO tak mengadakan sidang untuk membincang hal ini kerana UMNO juga telah memutuskan supaya penahanan Datuk Seri Najib Tun Razak mesti diaktiarkan oleh parti supaya akan mendapat satu resolusi yang memuaskan semua pihak dan tidaklah terpaksa dipikul oleh Datuk Najib sebagaimana yang dialaminya sehingga sekarang ini. Saya cukup turut bersimpati. Kita akui mahkamah telah membuat keputusan sebagaimana kes yang dijalankan dan didengarkan tempoh hari dan Datu Najib terpaksa menjalani hukuman tetapi ikhtiar mesti dijalankan juga termasuk pengampunan yang mesti kita perolehi daripada raja kita yang dipertuan aku yang kita rasa mempunyai kuasa dan hak mutlak yang raja mempunyai prerogatif untuk laksanakan atas budi bicara dan pertimbangan kemanusiaannya tetapi hairannya apabila berita mengenai adanya addendum kepada pengampunan yang dibuat oleh yang di Putan Agung itu ada kita dengar cerita ada yang ada enam ada juga kita dengar mereka yang pertama jawab tidak tahu menahu adanya ini berlarutan sekian masa padahal semua pihak mesti menjunjung Titah agung yang telah mengguna kuasanya yang mutlak di bawah perlembagaan untuk <coughs> memberi pengampunan atas perkara-perkara yang dipertimbangkannya sebagai suatu perkara yang patut yang UMNO ada cadangan nak mengadakan sidang di peringkat tertinggi untuk mengkaji kedudukannya kedudukannya tentang keputusan yang dibuat oleh mahkamah keputusan yang mesti diambil oleh AMNO sebagai sebuah parti yang membantu penubuhan kerajaan perpaduan yang ada hari ini sebab tanpa penglibat dalam kita bertanya-tanya mengapa ini tak berlaku dan kita tak fikir mereka yang diberi jawatan dan memegang jawatan politik hasil daripada kerjasama itu mereka membelakangkan tanggungjawab terhadap rakyat dan parti kerana kepentingan kedudukan dalam pemerintahan ataupun jawatan yang difikir penting bagi mereka. Mungkin saya tidak tahu. Tetapi saya tak fikir itu menjadi perkara utama. Tetapi walau bagaimanapun, harap ya, bahagian tidak juga berdiam diri. Dan sepatutnya menzahirkan sama ada rasa duka cita ataupun perasaan hampa. Yang usaha-usaha ini tak dapat dilakukan. Kata pihak, nak kata sudah berlarutan. Mengapa tak boleh diputuskan dengan cepat sebagaimana yang diharap-harapkan oleh orang ramai. Terutama sekali orang-orang UMNO yang mahu melihat dan sebagainya untuk menjaga kepentingan rakyat. Lebih-lebih lagi menjaga kepentingan undang-undang. Sebab kalaulah di satu segi agung boleh memberi pengampunan tanpa dapat nasihat daripada lembaga pengampunan ataupun sesiapa. Mengapa kes ini mesti nak libatkan pindaan yang dibuat dalam tahun 1993. Saya juga diberitahu Pindaan yang dibuat dalam tahun 1993 tidak sah kerana ia melanggar perkara 181 perlembagaan iaitu the perkara penultimate dalam perlembagaan kerana menyentuh kedudukan peribadi, raja-raja dan sebagainya imuniti dan sebagainya tak tak boleh dilaksanakan kerana diketahui menerusi pres, menerusi pengumuman. Sembilan raja yang sanggup berunding dengan wakil-wakil parti berentah ketika itu telah menolak. Sembilan kosong cadangan membawa rang undang-undang tersebut dalam 1993. Bahkan ada yang menyatakan orang yang terlibat dalam pembawaan bacaan kali yang ketiga atau kedua ketiga perang undang-undang ini telah melanggar akta hasutan seditious dalam arti mana yang yang mudah maka bagaimana pula dengan kes ini yang kita kena dalami ni saya percaya lawyer mereka yang yang lebih mahir daripada itu jadi bukan dia jadi pengamal undang-undang telah meneliti bahawasanya ini bukan suatu perkara yang boleh diputus dengan mudah kerana ia adalah kaitan dengan kuasa mutlak orang nombor satu dalam negara iaitu agung kita yang kita mesti hormati dan kita mesti patuh. Itulah kunci kepada perlembagaan negara kita. Unik dari segi itu kerana kita raja berperlembagaan berkuasa negara ini dan kita mesti hormati apa yang telah ditentukan oleh perlembagaan yang kita terima untuk kemerdekaan tanah air kita. Itu sajalah ya saya nak lafazkan supaya jelas sedikit. Tetapi saya ulangi, saya tidak menghadiri perjumpaan kita ini kerana nak mengkritik. Kita ada undang-undang, kita ada perlembagaan parti kita yang kita mesti hormati, yang kita mesti patuhi dan kita mesti ikut. Ketidak tak ada mana berjuang berjuang hanya kerana kursi ampuk dah ya. walaupun telah dimaksudkan di perlembagaan tetapi uh, ma macam mahkamah lebih tinggi daripada yang itu jadi apa rasanya tuanku tetapi tidak ada dua tafsiran hanya ada satu tafsiran kepada perlembagaan kita atas apa-apa perkara sekalipun. Dan kita akui bahawa agung nombor satu dalam negara. Dan agung dibekal dengan kuasa boleh mengampun. Tidak orang lain. Tidak orang lain. Tidak sultan lain. Sultan boleh di peringkatnya. Tetapi tidak di peringkat persekutuan. Jadi kalaulah ditafsir selain daripada apa yang dimaksudkannya dalam perlembagaan tak ada siapa yang mengatasi agung kita dan kita semua wajib mempertahankan terutama sekali mereka yang mengangkat sumpah mengangkat sumpah sebagai menteri, mengangkat sumpah sebagai hakim keputusan uh, yang dibuat berbaloi keputusan yang dibuat oleh Aziz Luq Hakim, Hakim Mahkamah Tinggi eh, eh, Taduk Sajid menunjukkan bahawa yang tuan kena buat keputusan dalam lembaga pengkulan tak boleh di luar yang agung Buk kata di dalam kereta yeah, ke okay. di anjung istana ke dia ya, tak ada sebut maksudnya sebab gua dengan kuasa di mana-mana pun agung berkuasa ya yeah. dulu yeah, Uh, hi, sir. Uh, hi, sir. My name is Meng yes. I'm from uh, FMP. Can you hear me clearly? <laughs> okay, can, can, can you hear me clearly? Okay, so uh, regarding uh, just now earlier, you were saying that you are not here to challenge uh, the court's decision, uh, but your view is that uh, the king has a gift, the absolute discretion on the power of mercy. But uh, in Alice Lope's judgment, she is not against that. She's just saying that in our world we are we are functioning under a constitutional monarchy, and regarding that particular article regarding power of uh, pardon, the rulers or the king, they, they will be granting pardon, but it has to be with the advice of the pardon's for who said so? Uh, the, in the court's judgement. Yeah, it's in the, in the, in the court's judgement. And then the issue... No, yeah. But, yeah. but who said so? Yeah. The judgement must be based also on the constitution. I believe it is on the constitution. Well, the constitution was not properly amended. Okay, because, but... because anything affecting Article 181 must be consented to by the rulers. but we know that in 1993, when the rulers met the representatives of the government, the rulers in total, nine zero rulers, nine rejected this proposed amendment to the constitution. and therefore, this matter cannot be presented to parliament. okay? And so it's not law, although it's printed although it's printed it should be expunged from the constitution okay. because it was not done properly. Okay, so that, that is your view. Okay, in, in that case, it's fair because there's uh, something you know completely out of the, the court judgment. But yes. I think it's also important to make clear that Alice Lowe's judgment was that that thing was not discussed in the pardon spot at all, that in, in the, the, the pardon spot, in the meeting that the government received and the court there's has has, has no provision. Because I mean, but, but Diago okay. has absolute discretion on the discharge of father. Yes, but currently under the power of mercy. I, I guess that, that is, you know, it's fair for you to raise this point, but that will be, you know, a separate issue. But as of current, yeah. with the printed, on our current written laws, it said that it must be first deliberated yes. in, in, in the advice board. Maybe. And the present Prime Minister, Anwar Ibrahim, was asked for a pardon. He was given a pardon, in spite of the fact that the Attorney General was never appointed. The Pardons Board was never properly constituted because the Attorney General was not present, and the Federal Territory Minister, who should be a member. This is a constitution constitutional crisis. I'm not an expert on the Constitution. Yeah, but it seems like it because different uh, procedures were set and different uh, things were followed. And then here we have uh, someone who has been in the, uh, in the political scenario for a long time. I mean, how do you feel right now about this? I feel as though people are treating the Constitution, and the Constitution is the guide. Assalamualaikum uh, Selamat datang Assalamualaikum uh, Hari ini Ya sila Ada uh, soalan yang Masih uh, <coughs> ada Saya tak tahu Okey uh, wajib, Kalau Kalau Tengku Diberi Amnus Ada dalam kerajaan Untuk bagi Ataupun Bagi di luar saya tak saya tak berani katalah sesuatu kerana itu adalah Keputusan yang dibuat oleh orang ramai dalam pemilihan yang dikira dilakukan dengan ikut uh, peraturan yang telah ditetapkan. Tetapi kalau tak sempurna sekarang ini maka ahli-ahli berhak menyempurnakan pentadbiran parti sebagaimana yang dikenaki oleh suara ramai. kau dah lagi lepas jawab tengok camera boleh? Jawap macam tu. Eh, orang di sana. Ya. Jawap tengok camera. Okey, okey. Ba. Saya bukan aktor. ada soalan. Selaku aku, saya ingin tanya. apa pandangan Tengku tentang persepadanan sekolah? Adakah ini akan burukkan kuasa politik orang ramai. Dia berdasar kepada faktor-faktor yang uh, menyebabkan mengapa satu kawasan luas, satu kawasan sempit dengan penduduk yang ramai sukar untuk wakilnya yang dipilih nanti menghubungi puni-puni yang di kawasan yang luas kerana bukit bakau, tak ada jalan, tak ada communication dan sebagainya. Itu semua faktor yang men, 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 menentukan bentuk dan ramai tidak perundi dalam satu-satu kawasan. Macam di Kuala Lumpur, ramai orang dalam satu kawasan parlimen misalnya. Itu oleh kerana senang dihubungi. Kerana mereka tak perlu kawasan yang luas. Duduk rumah pangsa beratus tingkat tinggi pun, dia boleh berhubung dengan satu yang lain, dengan yang lain. Tetapi ini bergantung kepada uh, faktor yang menentukan sesuatu kawasan itu senang dihubungi sama ada oleh rakyat atau oleh wakil rakyat itu sendiri. Jadi persepadangan semula ini bergantung kepada setuju tak setuju ahli-ahli parlimen yang ada dengan cadangan nak mempersepadamkan semula kawasan-kawasan pilihan raya. Apakah itu perlu dilakukan? Kalau perlu, berasa kepada apa faktor? Kita nak tahu juga. Kerana kita tak mahu menjejaskan pendudukan. Umpamanya, macam di Semenanjung. Kita mempunyai penduduk yang ramai, berjuta-juta. Banding dengan Sabah, Sarawak. Dia bilangannya tak ramai. Jadi tak kalah nak adakan kerana Sabah sebahagian daripada Malaysia, begitu juga Sarawak, maka Sarawak mesti dapat bilangan lebih ataupun Sabah bilangan lebih berbanding dengan Semenanjung. Tapi kalau itu nak buat dilakukan, maka akan wujud perasaan tidak adilnya. Kerana rakyat ramai di sini diwakili oleh satu suara berbeza dengan satu suara yang mewakili jumlah penduduk atau pengundi yang kecil bilangannya, misal. Jadi ini semua di, diberi pertimbangan. Semoga rakyat yang diwakili akan mendapat layanan dan pertimbangan yang sama. Kita tengoklah sama ada yang dicadangkan nanti menepati faktor-faktor yang boleh diterima oleh rakyat ramai. Assalamualaikum. Uh, oh eh, ramai yang tanya, uh, boleh boleh sikit nak perjanjian uh, janji akar yang terhadap PMS dengan Trump? Ya, American. Perjanjian. Perjanjian. Yeah. Boleh boleh sikit? Saya tak berapa, saya tak teliti sepenuhnya perjanjian yang dibuat antara Trump dengan uh, kerajaan kita yang diwakili oleh uh, Datuk Sri Anwar. Tetapi uh, nampaknya kalau kita baca se -se sepintas lalu, nampak berat sebelah. Nampak berat sebelah. Apa yang kita dapat dari Amerika Syarikat? Cuma kita nak ada ada advantage 5% saja dari segi kecukat percukaian yang nak dikenal. anak cucu cicit kita, mereka boleh warisi perjuangan itu. Dan harapannya ia akan berjaya insya